Oh, his healing hands are at your service. Okay. Seram udah. Okay, dia mati. Oh, tak dapat mati. Woi, pukul nanti ade. Waduh kan. Okay. Ready ni. Ready. Gua mantap lah gua. Nak tukar eh. Wei asyik gua. Ready ya gua mana boleh. Tak boleh. Tak boleh dah. Budak ni. Ayo ni budak ni. Aku si budak. Wei sumpah kita mati ah tak menang ah. Oh. First time ni, Not good. Gua first time lo. Thank you. Okay, aku akan play item sendiri tau. Oi, Wan macam tau. Okay. Oi, kita apa? Technician ya, kau, medic, siapa medic? Aku ambil. Aku nak medic. Kau ni? Aku technician. Aku technician dengan assault. Aku medic. Tak boleh. Aku technician. Aku pukul budak sing ni, wah dah kain. Aku teknisi tak. Oi, Gohan. Siapa nak heal? Nak heal. Sabar. Wei, aku nampak. Wei, jangan bodoh. Masuklah. Aku nampak, hantu bodoh. Kenapa dah? Oh. Wei, macam mana? Maybe aku tak tahu. Tekan F1 kau tak tahu apa? Pika biru sabar ada lighter. Wei, apa? Ah, wei, aku start ke? Oh, okey dah. Ya Allah kegaji. Aram. Serah weh. Weh kita kena pick up tu weh. Belum. Biu tu kalau tak kita mampu weh. Weh. Jalan. Gura. Gura. Weh spy. Weh aku. Tolong aku weh. Weh. Aku. Jangan weh tolong aku weh. Tolong aku Rizal. Oh, nak ambil lighter dia mati lah. Weh, gila oh. Ada apa? Heal. Seram bodoh. Weh, siapa yang pegang pipe? Bodoh lah bongok. Aku nak guna make it. Ambil lah. Bukir itu. Tolong aku. I'm dead. I'm freaking dead. Buat. Okay, buat aku. Siapa yang tolong aku? Okay, dia. Saya dah hilang. Tak apa. He's me. Tak apa. Mampu hibik, ang. Hey, siapa tolong aku tadi? Hibik aku. Weh, aku ambil tu dah weh. Aku ambil. Destroy the lock tu. Biru tu. Storum. Storum balik. Rescue Aries. Weh, tolong aku weh. Aku perangkap weh. Terperangkap weh sebab dia nak revive. Rizal, mari tolong aku Rizal. Aku nak. Kena storum. Gohan, hampir tolong Aries buka tu. Aku nak pergi letak benda ni tu. Aku HP banyak ke apa? Aku tengah jerit. Weh, spider weh. Bunuh spider depan aku ni. Aku nak letak benda ni tau. Weh, apa? Ya Allah. Weh, haram. Tolong buka dah, buka. Weh, apa tak pok? Revive tu. Tu, blow torch tu. Killer ni weh. Eh, steady go, steady. Okay. Let's go. Let's go. Mas, kita nak buat center ni. Mana? Weh. Bodoh. Ada trap. Mana dia? Bapa weh. Weh, belakang aku lah bongok. Weh, ready weh. Buka. Belakang aku tu. Oh, hilang. Mana? Tu. Weh, tu di mana? Depi lah Rizal. Haram betul. Blok aku. Okey, dia mati. Oh, tak mati. Weh.
Pukul dia adik. Reza, dia jaga. Jaga apa? Dia jaga pintu. Jaga pintu. Jaga bapak dia. Dia jaga pintu. Cepat kan? Dia tinggal. Dia tinggal. Cepat. Okey, jom. Lari! Buka itu. Weh, ni blotan. Blik, blotan. Seorang lagi. Alamak. Weh, Reza, belakang. Weh! Macam mana dia bunuh aku? Weh. Dia lompat pada hatta. Maaf, kita tolong buka Gohan. Assalamualaikum Gohan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tolong. Yang pergi buka tu buat apa dia? Baik, tolong. Cepat risau lagi. Bunuh. Bunuh ya, bukit dia. Bagi mampu ya. Aku ambil blotot. Bukit dah. Bagus ya. Itu kita mau. The lag. Padan ke dia? Makan. Aku dah mati. Jom. Tepi. Laluan. Tepi. Ha, mekanik on the move. Let's go. Okay. Jangan lagak lori ah, weh. Train. Let's go. Buat benda tu cepat. Jaga. Tak apa. Aku cover. Okay. Let's go. Lebih nak. Okay guys, jangan lupa tekan button like and subscribe guys. Ya Allah, kau tapi mungkin. Iya, tutup mulut. Robot terpadu. Aku dah cakap letak ya benda ni yang bau. Nanti nak cover. Dah buka eh. Okey, buka. Cepat weh. Okey, mana? Mana pi mana sekarang? Oh, sana. Okay. Jujur. Let's go. Weh, buka lampu tiga apa? F lah. Tak boleh pun. Banyak weh, kerabat. Orang. Aku dapat weapon baru ni. Weh, aku crafting painkiller. Tapi macam aku pergi minum buat apa? Apa ingat? Okay. Ambil minyak. Minyak apa? Minyak kat biru. Oh, fast travel. Okay. Weh, aku kat mana weh? Okay, Lisa bawa api kereta api. Wah, aku fast travel. Mantap. Mantap. Okay. Jom ikut Reza. Makin kebal sekarang ni. Ikut Reza lah, ikut Reza lah. Reza dah petik lah, kau tahu Reza. Oi, crap. Belakang Gwen. Dah, easy. Apa ni? Cun. Mantap weh, find the fuel pula. Halo, dua kali pergi jom. Let's go. Shotgun. No, hore. Kira pada buat. Oh, jangan kena besi ni weh. Besi ni kalau hantu tu lalu kan. Mantap. Belah tu. Oi, belah. Ambil. Dia ni clock tadi. Oi, escape. Oi, tak terasa pun. Tak terasa. Wow, banyak. Weh, kat banyak apa? Kita ada 50. Banyak sah. Banyak gila. Ada. Bawa dah besar kan. Hoi, escape guys. Dia beli mod escape. Mantap. Kalau scrap. Wan, ha ke tu? Ha. Okay. Let's go Wan. Assalamualaikum Joy, semia tadi. Lari. Wah, mate. Oh. Ah, mati weh dia tu. Ha, weh, dia kena api. Ah. Weh, dia nak mati dah weh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sini. Spider. Shalu? Aku mana ni?
apa kok terus aku tolong. Aku ke pancok ni. Dia ada dekat dengan aku ni, dia dekat dengan aku. Dia letak tap betul-betul depan mata aku. Dia nak pergi tolong buat. Aku ada ni. Minyak tu mana? Minyak tu mana? Minyak tu macam mana nak letak? Oh, kena ambil isi balik. Ambil tu kat mana? Aku boleh stand dia. Weh! Dekat dengan aku, bomo! Tunggu aku. Why are you running? Weh, dia pergi bahan! Tolonglah, weh! Apa ni kalau jumpa lagi? Tolonglah! Aku dah mampu ni. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get in. So yeah, I got a shotgun, man. Dah 4 minit lagi dah. Nak shotgun dah, tak dah. Tolong aku ya. PC seorang, weh. Why are you running? Why are you running? Macam game layang aja. Yo, come here, sister. Hold on. Alamak, belakang, Wan. Assalamualaikum, Pam. 3 minit, guys. Yep, 3 minit lah. Tak ada dia apa, kan. Setiap kali dia bunuh, dia akan hilang tau. Itulah masalahnya. Wajar. Gini, memang lagi bahaya macam ni. Dia ni pandai. Dah siap dah, punya elektrik. Banyak-banyak, aku boleh tembak dah. Tembak dia saya. So lucky I'm here right now. Allah Akbar, lari. Alah, bau. Dia kena. Tengok dia hilang. Okay, ambil Reza. Apa ni? Aku dah ikut aku ni. Okay, kan? Dia. Buka. Spider kacau. Oh, dia tangkap tu ni. Banyak macam ketah ni. Alah, spider pun, guys. Hati dah, guys.